Let's count with me. 1, 2, 3, 4. 1. 1. Apple. 1. 1. Apple. 2. 2. Butterflies. 2. 3. 3. Strawberries. Number 3. 4. 4. Suns. Number 4. 5. 5. Kittens. Number 5. 6. 6. Diamonds. Number 6. 7. 7. Balls. Number 7. 8. 8. Ducks. 9. 9. Diamonds. Number 9 and 10. 10 cars.